Okey, untuk dekad akan datang ni kan, enjin terbesar dalam pelancongan global, hmm, ia mungkin bukan datang dari tempat yang anda sangka. Jawapannya, India. Jadi, dalam perkongsian kali ini, kita nak bongkar macam mana Timur Tengah dah cipta satu blueprint yang memang cun untuk tawan pasaran ni. Dan macam mana negara lain, macam Malaysia contohnya, boleh ikut jejak langkah untuk pikat pelancong dari India. Jom kita mulakan dengan saiznya dulu. Skala dia, huh, memang besar gila. India bukan setakat besar tau. Sekarang ni ia dah rasmi jadi negara paling ramai penduduk di dunia. Lebih 1.4 bilion orang. Cuba bayangkan, satu daripada setiap enam orang di planet ni adalah dari India. Ini bukan lagi sekadar pasaran. Ini ibarat satu benua yang penuh dengan peluang. Tapi nombor ni lah yang betul-betul game changer. 28. Itulah umur median penduduknya. Kita bukan cakap pasal populasi yang makin tua tau. Kita cakap pasal satu generasi yang muda, celik digital, penuh cita-cita dan mereka ni baru je nak masuk dekat kemuncak untuk buat duit dan berbelanja. Mereka dah bersedia nak terukai dunia. Dan inilah ganjarannya. Menjelang 2030, pelancong dari India dijangka akan belanja sebanyak 410 bilion dolar Amerika Syarikat di luar negara. Ini bukan pertumbuhan sikit-sikit ya, ini macam letusan gunung berapi ekonomi yang bakal ubah peta pelancongan dunia. Okey, untuk beberapa minit seterusnya, kita akan sentuh 5 perkara utama. Mula-mula kita tengok saiz pasaran, lepas tu kita kaji kenapa Timur Tengah sangat berjaya, kemudian kita lihat anjakan strategik ke arah nilai. Kenapa pasti segmen pelancong berbelanja tinggi dan akhir sekali kita simpulkan dengan satu strategi yang jelas untuk menang. Baik, mari kita mulakan dengan enjin di sebalik semua ni. KDNK India dijangka berkembang dua kali ganda lebih laju dari purata global. Ini bukan sekadar pertumbuhan ekonomi biasa, ini ibarat bahan api roket. Ia melonjakkan berjuta-juta orang ke dalam kelas pertengahan yang ada duit lebih untuk dibelanjakan dan ada keinginan yang memuak-buak untuk melancung. Dan carta ini tunjukkan dengan jelas apa maksudnya. Lonjakan daripada 260 bilion tahun ini kepada 410 bilion pada tahun 2030. Itu bukan sekadar nombor atas kertas. Ia mewakili peluang tambahan sebanyak 150 bilion dolar. Itu lebih besar daripada keseluruhan industri pelancongan di banyak negara dan ia terhidang untuk direbut. Jadi, siapa yang dah mula kaut lombong emas ni? Haha, jawapannya mungkin akan buat anda terkejut. Timur Tengah bukan setakat bersaing, mereka sedang mendominasi. Jom kita siasat macam mana mereka boleh jauh tinggalkan yang lain. Hah, tengok nombor ni. Hampir separuh, 48% daripada semua pelancong India yang keluar negara, mereka pergi ke Timur Tengah. Fu, UAE sendiri je dah pegang suku daripada keseluruhan pasaran tu. Ini bukan lagi cerita pasal kejayaan biasa-biasa, ini dah tahap dominasi pasaran. Memang kau-kau punya. Jadi apa ramuan rahsia mereka? Kita panggil ia kelebihan tanpa geseran. Ia dibina atas empat tiang utama yang sangat bijak: jarak yang dekat, polisi visa yang sangat mudah, sambungan penerbangan yang lancar dan keakraban budaya yang mendalam. Semua ni buat pelancong India rasa macam kat rumah sendiri. Petani menceritakan segalanya. Penerbangan dari Mumbai ke Dubai ambil masa yang sama macam penerbangan domestik dari Delhi ke Bangalore. Ini terus tukar perjalanan antarabangsa jadi macam percutian hujung minggu yang senang. Tambah pula dengan visa on arrival dan sambungan penerbangan yang tak berkira banyaknya, ha, semua halangan untuk melancung tu hampir tak wujud. Tapi kan, untuk menang pada masa depan, jadi popular saja tak cukup. Ada satu anjakan strategik yang sangat penting sedang berlaku. Tarik ramai belancong tu memang asasnya. Tapi, kisah sebenar untuk dekad akan datang ni adalah tentang menarik nilai. Cuba tengok ni. Kalau dekat lepas, ceritanya adalah pasal nak penuhkan kerusi kapal terbang dan bilik hotel, main kuantiti. Tapi dekat seterusnya adalah tentang menarik mereka yang berbelanja besar. Ini satu anjakan penting daripada kuantiti kepada kualiti, daripada pelancong bajet kepada pembeli mewah. Jadi, apa yang gerakkan perubahan ni? Jawapannya, pertumbuhan pesat kelas pertengahan India. Makin ramai keluarga yang dah sampai satu tahap di mana melancung bukan lagi satu kemewahan tapi satu kemestian. Mereka dah beralih daripada cari pakej paling murah kepada cari pengalaman yang tak dapat dilupakan. Jadi mengekalkan pasaran yang semakin matang ni sangat-sangatlah penting. Okey, walaupun kekalkan pasaran masa tu penting, strategi kemenangan yang sebenar terletak di tempat lain. Ia terletak pada usaha menawan pelancong yang berbelanja tinggi. Dan kami dah kenal pasti tiga niche yang sangat lumayan di mana duit sebenar berada. Sebelum kita teruskan, cuba hadam statistik ni sekejap. Sepanjang anda tonton perkongsian ni, India dah lahirkan berpuluh-puluh isi rumah jutawan yang baru. Kadar penciptaan kekayaan macam ni aa, memang tak pernah berlaku sebelum ni dan ia membuka peluang yang luar biasa untuk pasaran pelancongan mewah. Jom kita pecahkan tiga lombong emas ni. Pertama, runcit mewah. Kedua, Big Fat Indian Wedding. Kita cakap pasal perkahwinan destinasi antarabangsa, pasaran 2 bilion dolar di mana setiap majlis tu jana pendapatan besar untuk hotel, catering dan pusat beli belah. Dan yang ketiga, pelancongan acara langsung. Acara sukan global dan konsert dah jadi macam magnet untuk pelancong India berbelanja tinggi yang beli pakej lengkap penerbangan, hotel dan pengalaman VIP. Okey, jom kita simpulkan semuanya. Bukti dah cukup jelas, asasnya kukuh. Timur Tengah dah tunjukkan jalannya dan strategi untuk menang sebenarnya sangat mudah. Inilah rumusan muktamadnya. Anggap ia macam strategi serampang dua mata. Pertama, jaga kubu anda teruskan layan pasaran masa yang makin besar dan matang sebab mereka lah tulang belakang industri. Kedua, pergi memburu gajah. Kejar dengan agresif tiga niche bernilai tinggi tadi. Mewah, perkahwinan dan acara langsung. Ini semua tentang memastikan destinasi anda kekal relevan untuk pasaran pelancongan yang paling penting di dunia. Jadi, semua ni membawa kita kepada satu soalan besar yang terakhir. Timur Tengah dah tunjukkan jalan kan? Dia dah bagi blueprint macam mana nak berjaya. Persoalannya sekarang, siapa pula lepas ni? Destinasi mana mungkin macam Malaysia yang ada kelebihan budaya tersendiri yang akan ambil blueprint ni olah sikit dan jadi yang seterusnya berjaya tawan hati pelancong dari India. Ha itu yang kita nak tahu.